Okey, you lah kan, orang kelainan upaya. Tuan ada apa benda yang apa nama? Saya mengidap cerebral palsy. Hi guys, saya Azri Walter. Saya lah seorang usahawan yang makan di pinggan, minum di cawan, tinggal di atas Bukit Cendawan. So hari tu saya ada cerita tentang seorang anak muda yang special, yang champion, yang mana dia kata dia nak belajar berniaga dengan saya. Tapi dia ni special sikit. Okay, so jom kita berkenalan dengan dia. So tuan, cerita kenalkan diri, tengok kamera tu. Nama saya Afuza, umur 18 tahun, tinggal di Keluang, Johor. Sekarang ni untuk maklumat semua, Afuza ni dia OKU lah kan, orang kelainan upaya. Tuan ada apa benda yang apa nama? Saya mengidap cerebral palsy. Dia lebih kurang macam Parkinson lah, tapi dekat tangan je. Sejak umur berapa tu? Perasaan start masuk sekolah lah, tadika tak boleh menulis. Proses sejak situ okay, lah. So sekarang ni tuan nak jadi usahawan lah. Tuan datang belajar sini, ada kena bayar duit tak? Tak ada, tak ada. Ada kena keluar modal? Tak ada. Okay, so tuan nak belajar lah. Tuan dah start menjual lah. Okay, so untuk maklumat semua, dalam masa 10 hari hari tu, 10 hari, Afuza berjaya buat berapa pendapatan? 10 hari jual, kita jual di jalanan eh, face to face, direct selling, jumpa orang di jalanan. Berapa Afuza berjaya buat pendapatan 10 hari? RM1,500. RM1,500. Tapi guys, saya cabarlah Afuza ni. Saya cabar dia, saya cakap dia, dia 30 hari je, tak lama. Dia mesti give up ni. Okay? Sekarang ni Afuza macam mana? Okay, kita bawa barang. Okay, korang nak tengok tak? Macam mana Afuza ni punya, dia, apa yang dia cakap tadi, apa nama? Cerebral Estaplanta. Yang dia cakap tadi tu, kita tengok macam mana, contoh. Okay, contoh. Bila dia pegang barang, so macam mana kita nak? Sekarang ni, cuba pegang barang, pegang. Okay. So, okay. Dia macam tu. Dia akan pegang macam ni. Okay, bayangkan saya ni customer. So, macam mana Afuza nak pitching saya? Cuba kenalkan diri. Sedang keadaan pegang tu, macam mana nak buat? Assalamualaikum tuan. Nama saya Afuza dari Bangi. Okay. Jadi, hari ni saya ada buat program sikit lah. Okay. Nak buat survey-survey je. Boleh tuan? Okay, boleh. Kenapa ni? Kenapa tangan menggigil ni? Awak nervous ke? Tak, saya bukan nervous. Tapi ni memang saya ada hidap sakit lah dari kecil. Oh, macam tu? Macam tu. Okay. Tapi tu nak jumpa 50 orang macam mana? Boleh ke menggigil nanti? Memang agak susah. Okey, kenapa tuan nak hidup sawang? Kenapa tak pergi kerja je? Apa tuan mungkin boleh cerita apa yang berlaku? Sebab mula-mula memanglah macam orang lain nak jadi profesor lah, nak jadi ni kan. Tapi bila saya fikir balik, susah fizikal saya untuk bekerja. Macam orang nak terima saya bekerja tu pun, dia tengok kekurangan pun dia dah macam, budak ni boleh ke kerja ni kan. Jadi saya start sekolah menengah lah. Saya pasang impian memang nak jadi peniaga usahawan lah. Supaya, jadi tuan tak peduli pasal orang tak nak, tuan bina sendiri tuan punya lah. Sebab tu nak jadi usahawan. Okey. Tapi boleh ke? Boleh. Apa bukti boleh? Apa yang membuatkan tuan rasa tuan boleh? Dengan tuan punya masalah Estaplanta semua ni, apa yang tuan rasa tuan buka? Sebab dengan sakit ni jugalah nak, dia yang push diri saya sebenarnya. Oh. Walau aku macam ni, aku tetap boleh buat lebih dari orang lain. Bayangkan guys, kepada korang kawan-kawan yang mana korang tak ada apa masalah kan, Afuza 10 hari dia jual di jalanan, income dia 1,500 tau, dengan tangan dia menggigit dia jumpa orang. Tapi adakah Afuza jumpa orang, Afuza minta simpati? Tak, kalau boleh memang tak nak, memang nak ke awal sedaya upaya lah. Oh, maksudnya tuan, bila tu pegang tu, tuan cuba lawan lah. Cuba je. Tuan tak nak orang tu rasa tuan ni okay you, tak nak rasa macam tu. Tak nak. Maksudnya tuan nak orang tu beli sebab skill tuan. Skill. Oh. Tapi saya memang cabar tuan lah. 30 hari, confirm tuan akan give up. Itu 10 hari tuan dah lose kan? 30 hari tuan memang akan give up ni. Okay? So tuan nak cakap apa kat saya? Saya tak peduli. Okay you ke, normal ke, saya tak peduli. Saya nyak cukup-cukup. Satu hari jumpa 50 orang, tak kisahlah tuan tak boleh ni, nak tulis buku resit tak boleh, saya tak. Okey, sekarang ni kalau tuan nak dah close, tuan nak tulis buku resit, tuan tak boleh tulis, macam mana tuan nak buat?
do whatever it takes. Buat apa saja. Bolehlah suruh customer ke yang tuliskan kan. Buat apa saja. Ramainya nak kena tulis, bukan kita yang perlu tulis. Siapa ajar benda ni? Faham? Betul tak? Maksudnya kita yang problem tangan, otak kita problem tak? Tak problem. So kalau aku tak boleh tulis, aku pastikan makcik tu tulis. Kan? Betul tak? Umi, saya tangan menggigil kalau nak tunggu saya tulis mungkin 3 tahun. Jadi apa kata Umi tulis? Jadi dia gelak. Lepas tu dia kata nak beli lagi lah. Mak, Afuza, kita menjual ni, kita bukan jual barang. Kita jual apa? Diri kita. Yes. Okay. We sell ourselves. Kan? Saya pergi cabar tuan. 30 hari. Dan video ni, ketika tuan give up nanti, saya akan naikkan balik video ni. Saya kat Afuza. Kepada Afuza yang telah pulang ke Keluang, Johor. Yang sedang duduk bersama Itik dan Ayam di kampung. Saya Aziz Walter. Saya tetap fly. Ketika Hafuza give up, saya tetap fly dan kawan-kawan. Selamat tinggal Hafuza. Hafuza nak cakap apa? Kepada semua follower Aziz Walter, macam yang kita tahu Aziz Walter ada cabar saya selama 30 hari. Jadi untuk berapa 30 hari, berapa sale? Sale yang dicabar 10,000 untuk 30 hari. Kalau saya capai, anda sebagai saksi, Aziz Walter akan bawa saya pusing 1 KL. Naik? Naik kereta laju. Kereta laju. Oh, okey. Okey, kita tengok, okey. Kalau okey, kalau Afuza give up, tinggal tak capai 10,000, apa saya dapat? Bayar saya 10,000 boleh? Tak, memang mesti capai. Oh, maksudnya tak ada, maksudnya takkan tak capai. Takkan tak capai. Ini lain macam. Maksudnya takkan tak capai lah. Confirm capai. Confirm. Okay, tak apa, kita tengok guys. 30 hari. Aziz Walter. What up?